Adakah sofa rumah anda mengalami kurang keselesaan semasa duduk selama ini? Tahukah anda tidak perlu belanja beribu ringgit untuk membeli sofa baru padahal sofa lama boleh dibaiki secara berperingkat? Dengan iklan yang ditunjukkan, tahun ini anda boleh jimat kos tukar sofa baru dan membaiki sofa lama atau memperbaharui sofa lama anda. Sehubung ini, anda boleh hubungi kami sekiranya berminat.